Warga Ruangan Fashion, selamat menyambut Hari Statistik Negara. Statistik merupakan pemangkin kepada kemodenan komuniti dan teras kepada proses pembentukan dasar sosioekonomi negara. Negara yang maju memerlukan data yang mempunyai kebolehpercayaan yang tinggi dan berasaskan bukti. Maklumat berkualiti seterusnya akan membentuk kehidupan kita ke arah yang lebih sejahtera. Sempena Hari Statistik Negara, saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Statistik Negara kepada semua warga dan komuniti statistik. Connecting the world with data we can trust. Kerajaan amat memerlukan statistik terkini dan relevan sebagai asas kepada perancangan yang tepat di peringkat nasional dan tempatan, terutama dalam era digital yang semakin kompleks bagi mendepani revolusi industri 4.0. Perancangan ini hanya dapat dilaksanakan dengan berpandukan kepada statistik yang berintegriti dan bertepatan masa yang menjadi asas perancangan kerajaan ke arah negara maju. Saya ingin mengucapkan kepada semua komuniti statistik di Malaysia, selamat menyambut Hari Statistik Negara, connecting the world with data we can trust. Data yang boleh dipercayai, relevan dan bertepatan masa adalah ramuan yang sangat penting kepada negara bagi pembuatan dasar dan polisi serta pembuatan keputusan yang efektif. Saya menyeru kepada seluruh rakyat Malaysia agar memberikan sokongan yang padu kepada Jabatan Perenggan Malaysia sebagai penjana statistik negara untuk kami terus menyumbang kepada negara. Sempena Hari Statistik Malaysia Sedunia, saya ingin mengucapkan selamat Hari Statistik Negara kepada semua warga statistik di seluruh Malaysia.